Hormat uh, Senat Muhammad Apandi Masih dalam keinginan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam merdeka kepada Tan Sri Dr. Endi Pertua Dan rakan-rakan senator sekalian uh, Bagi saya berucap Mengenai rang undang-undang Perbekalan dalam bracket Peruntukan semula Peruntukan perbelanjaan kita sedar kerajaan baru bertukar tangan pada 10 Mac 2020. Suara barang tentu yang amat-amat amat Perdana Menteri yang baru dengan panggilan manjanya, sinonimnya dengan izin PM Abah, PM Abah. akan menggunakan kebijaksanaan dia untuk menstruktur semula kementerian-kementerian menubuhkan kementerian-kementerian berdasarkan kepada cita rasa dia. Itulah tanggungjawab yang amat berban, yang amat berhormat Perdana Menteri. Kalau saya sendiri pun dilantik yang amat berhormat Perdana Menteri, saya pun akan men menyusun kementerian-kementerian mengikut cita rasa saya. Jadi dalam kes ini Tan Sri yang doktor yang dipertua, saya faham dalam kes ini setakat ini kerajaan belum lagi meminta untuk mengadakan peruntukan tambahan saya saya jangka kemungkinan peruntukan ini dimohon sebelum Yang Amat sebelum Yang Muhammad Menteri Kewangan membentangkan bajet 2021 sebelum tu kemungkinan akan ada permohonan untuk peruntukan tambahan biasanya begitu tiap-tiap tahun cuma kali ini kerajaan dia readjust dengan izin Dulu tidak ada kementerian, maka dipindahkan daripada kementerian umpamanya, dulu dilonggokkan dalam kementerian pendidikan. Bila mana dia menubuhkan kementerian pengajian tinggi yang dan saya rasa ini satu uh, tindakan yang bijak, maka mesti diadakan, dipindahkan peruntukan daripada kementerian pendidikan kepada kementerian pengajian tinggi. Begitulah juga penjenamaan semula beberapa kementerian. Maka setakat ini rang undang-undang ini belum lagi membicarakan tentang peruntukan tambahan. Berbeza dengan rang undang-undang pertama tadi. Rang undang-undang pertama tadi memang membicarakan tentang uh, perbekalan tambahan pengutukan semula untuk 2019 yang dibelanjakan sebelum yang dibelanjakan selepas bajet dibaca sehingga ke akhir tahun. Mana dalam masa tiga bulan tu tujuh perpuluhan kosong berapa bilion tadi digunakan. Kerana masa bajet dibentang, kemungkinan uh, masa tu belum terfikir nak belanja sebanyak tujuh bilion dan rang undang-undang pertama tadi. Tapi yang ini belum melibatkan apa-apa tambahan bajet insyaAllah. Cuma saya, Tan Sri yang dipertua, saya nak merujuk kepada uh, B23, Kementerian Tenaga dan Sumber Asli, dan B43 Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan Pada 28 Ogos 1994 Jemaah Menteri yang bersidang pada hari tersebut telah bersetuju dan memberi mandat kepada Jabatan Ukur dan Pemetaan dipertanggungjawabkan untuk mengurus pemetaan utiliti negara kerana untuk menghalang mengawal Daripada Kerusakan-kerusakan yang berlaku Pada utiliti negara Di dalam Dewan Yang Mulia ini Tan Sri Doktor yang dipertua Saya minta maaf Saya adalah jurupurni pertama Di dalam negara kita Yang menjalankan kerja-kerja ukur utiliti Bagi pihak Bina Riang pada waktu itu Nama sebelum Maxis Adalah Bina Riang. Daripada airport ke KLA sampai ke Kuala Lumpur Dalam tahun 19 Uh, 93 tak silap saya. Karena saya sudah lihat bahawa kebanyakan kerja-kerja yang dilantik oleh JKR pada waktu itu dilantik oleh majlis-majlis bandaraya perbandaran daerah pada ketika itu dilantik oleh Jabatan Pengairan dan mana-mana agensi yang melantik kontraktor kebanyakannya telah kontraktor-kontraktor ini telah merosakkan utility-utility tersebut sehingga berlaku berbagai-bagai kemalangan pecah pipe air menyebabkan satu daerah tidak boleh tidak menerima air. Meletupnya kabel elektrik menyebabkan bergelak satu daerah dan sebagai sebagainya. Tambahan pula bila mana diperkenalkan teknologi fiber optik dengan izin maka kerja-kerja permintaan utiliti ini lagi diperlukan dan dikehendaki. Bahkan Jabatan UKU telah diberi mandat untuk menjaga, mengawal dengan izin a custodian of the utility mapping data. Kerana Jabatan Ukur dan Pemetaan kalau di Sabah dan Sarawak dia kira Jabatan Tanah dan Ukur untuk sahabat-sahabat senator di, di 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 Sabah dan Sarawak. Dia telah diberi mandat untuk menjaga peta-peta data-data aras bumi. Ya ini data-data hak milik data-data peta sheet piawan, peta topografi terbukti lebih daripada 100 tahun Jabatan Ukur dan pemetaan diamanahkan untuk menjaga peta-peta tersebut. Alhamdulillah tidak ada mana-mana pihak jabatan dan pihak mana-mana mempertikaikan keupayaan kemampuan Jabatan Ukur dan pemetaan singkatan JUPAM ini. Saya menyuruh pada kali ini, saya bukan menyuruh, saya mencadangkan pada kali ini oleh kerana kita tahu tahun uh, tahun ini pendapatan negara akan mengalami satu kemerosotan yang besar maka saya mencadangkan supaya ada telemetri dengan izin antara Kementerian Tenaga dan Sumber Asli dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Kerana sekarang ini mana-mana pembangunan yang nak dilaksanakan maka jabatan perancang majlis-majlis perbandaran ini, majlis-majlis bandaraya ini dan juga majlis-majlis daerah ini akan menetap, menetapkan syarat supaya mana-mana pemajuan yang tak dilaksanakan maka mesti menyertakan plan atau peta utility untuk kawasan yang nak dibangunkan untuk mengelakkan daripada kerosakan gangguan pada utility-utility tersebut walaupun utility-utility tersebut berada umumnya pada rizak-rizak jalan hak milik JKR ataupun hak milik majlis-majlis bandaraya, hak milik majlis perbandaran dan juga hak milik majlis-majlis daerah. Jadi, di sinilah perlu kepada kebijakan kerajaan. Oleh kerana dah dipersetujui pada 1994 Jupem sebagai kastadian dengan izin dan majlis, majlis majlis kerja majlis kerjaan tempatan ni mewajibkan pemetaan pun tersebut dibuat oleh maka apakah tidak bolehkah pen, uh, kerajaan putrajaya melalui mesyuarat majlis tindakan negara mohon kerjasama yang erat antara uh, Kementerian Perumahan kerja, Kerjaan Tempatan, Kementerian Tenaga dan Sumber Asli, dan juga uh, majlis-majlis uh, kerajaan, kerajaan tempatan supaya share dengan izin. Share the data. Kerana kalau kerajaan nak membelanjakan untuk mengadakan pemetaan utiliti tersebut, saya ingat 10 bilion pun tak cukup dengan izin. Nah, inilah kebijaksanaan perlu dengan tidak semena-mena Allah nak bagi rezeki pada kita, kita boleh share the data dengan izin. And at the same time, the same time dengan izin, pada waktu yang sama, Jabatan Duku dapat data-data tersebut, dia jaga, dia update kerana Jabatan Duku telah pun ha? uh, telah pun berpengalaman dan dibuktikan berjaya untuk uh, menjadi custodian pada data-data pelan-pelan duku yang lain. Sebab itu saya ingin menunjuk satu firman Allah Subhanahu Dalam kitab dan surah Al-Mu'minun. Auzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun Wallazi nahum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Berjayalah orang-orang yang beriman. Apa dia? Bila mana dia diberi amanah, bila mana dia berjanji, maka dia jaga amanah itu betul-betul dan dia tunai janji itu betul-betul. Sebab itu dalam kes ini, oleh kerana saya melihat pada uh, kelompangan pendapatan kerajaan, saya minta sangat-sangat supaya Kementerian Sumber asli, Kementerian uh, Tenaga dan Sumber Asli bersama-sama dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan bersama dengan seluruh kerajaan-kerajaan negeri kerana tiap-tiap majlis bandaraya, majlis uh, bandaran, majlis daerah tersebut walaupun mempunyai kerajaan berbeza antara Putrajaya dan negeri masing-masing tetapi masih ada peruntukan yang peruntukan wajib yang diberikan oleh kerajaan pentadbiran Putrajaya kepada tiap-tiap sama ada majlis bandaraya, majlis bandaran dan majlis dakwah ini Ada peruntuk wajib mengikut panjang jalan dia, mengikut jalan-jalan majlis-majlis ni dan sebagainya. Jadi sebab itu jangan timbul lagi isu itu kementerian lain. Ini kementerian lain. Kalau itu jawapan menteri dalam dewan yang ini, maka saya tidak peliklah kalau Indonesia meninggal kita sehari semakin jauh, sehari semakin jauh. Kerana kita tengok di Indonesia, umpamanya. Mereka boleh produce dengan izin satu syarikat IT. Walaupun nampak simple, Gojek. Di mana salah seorang pengasasnya telah dirantik oleh Jokowi sebagai Menteri Pendidikan sekarang ini. Tak, kalau tak silap saya, saya tak sempat. Ini. Ya. Nama dia Mulkarim. Orang Muslim. Dilantik sebagai Menteri Pendidikan. Value dengan nilai. Nilai syarikat dia sekarang ini, Gojek, 15 bilion Amerika. Tetapi kita di Malaysia ini, kita mendahului Indonesia. Saya ingat lagi semasa saja ahli parlimen 1999 antara negara yang terawal mencanangkan multimedia super corridor MSC. Indonesia tak tahu tak, tak dah berapa macam duduk duduk sebelah bukit mana pun saya tak tahu lagi masa tu. Tapi sekarang Jokowi dalam 7 8 9 10 ucapan dia dah berapa kali dia, dia, dia demand dia, dia dia claim dengan izin kita sudah mengatasi Malaysia kita sudah mengatasi Malaysia. Walaupun kita hina, yang mari-mari datang kerja ni, ha? ini kelapa sawit punya tu, construction punya buruh, tapi dalam banyak sektor, dia telah mendalui kita. Sebab itu saya nak minta pada kali ini, demi menjimatkan wang negara, demi mengemaskan data-data pemetaan utiliti, untuk apa jua perancangan, saya mohon kerajaan di bawah pimpinan Yang Amat Bahamad Tan Sri Muhyiddin Yassir, atau panggilan sinonimnya PM Abah, supaya ha, telemetri ini <tellan> know, telemetri antara kementerian-kementerian ini jangan dijadikan alasan untuk tidak melaksanakan tugas dan juga keputusan yang telah dicapai melalui sidang jemaah menteri pada pada apa eh 28, 28 Ogos 1994. Selain daripada itu Datuk Seri Andi Pertua. Saya duk tengok sekarang ni kita di bawah kementerian walaupun sudah dijenamakan berbagai-bagai jenama akhirnya tak apalah timbullah nama B30 Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi dan saya nak kaitkan dia juga dengan B64 Kementerian Pengajian Tinggi. Sepatutnya dua-dua kementerian ni macam kembar lah. Kalau satu nak baca, nak buat cara dia, yang satu lagi nak buat cara dia, saya fikir universiti pun tak ke mana inovasi pun tak ke mana sebagai satu contoh kita cubalah belajar-belajar buat satelit razak tiungsa kita buat bagus kerana pandangan para-para saintis siapa yang menguasai angkasa maka dia akan menguasai ekonomi dunia itu betul sebab itu Amerika syarikat dengan GPS-nya Rusia dengan glonass-nya uh, Europe Kesatuan Ekonomi Eropah dengan Galileo nya, uh, China dengan Bedu dia uh, dan semualah negara-negara maju ni dia dah angkasa lepas ni satelit dia sudah uh, uh, berat, uh, kalau semuanya walau tak sampai 100 banyak ke 34 jemput China dengan uh, Amerika Syarikat berubut-ubut lah menghantar uh, satelit di angkasa lepas. Kita cuba satu tiongsak gagal. Tak apa gagal tu bukan makna gagal selama-lamanya. Tapi kita nak bagi tahu buat inovasi kita. Kalau kita nak berjaya, sudah barang tentu kementerian yang dinamakan inovasi sains, Kementerian Sains Teknologi Inovasi mesti berganding bahu membahu dengan Kementerian Pengajian Tinggi. Karena saya tengok Kementerian Pengajian Tinggi ini setakat hari ini minta maaf lah sahabat saya yang bawa senator Profesor Tan Sri Datuk Sri Ibrahim Shah. Saya sekarang ini sedang mengikuti diploma lanjutan ukuk hidrografi antarabangsa yang berpengkalan di Monaco, International Hydrographic, Hydrographic Organization. Selama setahun, lima hari seminggu belajar online. Umur saya 60, Alhamdulillah dapat merasai belajar online. Mulai bulan Oktober, November, Disember, lima hari seminggu saya kena berada di laut menggunakan uh, vessel laksmana pertama yang bawa vessel kepunyaan pusat hidrografik negara. Jadi saya tengok bahawa kebanyakan perisian-perisian yang dilahirkan semua kita ciplak dengan izin ataupun kita terpaksa beli daripada negara-negara lain. Sebab itu Kementerian Pengajian Tinggi berfokuslah. Sekarang apa sektor-sektor yang begitu mengawal ekonomi dunia? Kita tengok dengan izin, Orang nombor satu sampai nombor empat, nombor lima, kaya dalam dunia. Pertama, Jeff Bezos, Amazon. Yang kedua, Bill Gates, Microsoft. Yang ketiga, Mark Zuckerberg, Microsoft, uh, Facebook. Yang keempat, Elon Musk, Tesla, kereta elektrik. Orang South Africa tu azal. Di Asia, orang paling kaya, milik rekod. Lah. Kalau dulu, semua likasin. 30 tahun Lee Ka Shing jadi orang terkaya di Asia. Daripada Hong Kong. Melalui wampua Hutchison dia tu. Hartana. Tapi sekarang tidak. Yang dikaya orang Asia sekarang siapa? Jack Ma. Alibaba. Tencent. Siapa? TikTok. Siapa? Huawei. Semua teknologi. Sedangkan kita 1997 dah start dah multimedia super koridor. Tapi pada waktu tu. Kadar penetration kita rendah. Sehingga kan Singapura dengan izin, sehingga kan Dubai, sehingga kan Korea, dia tahu peluang di situ, maka dia telah lebih awal daripada kita-kita kita, menggunakan ha, 3G, 4G dan seterusnya, 5G. Sekarang ni kita masih 4G, China dah berapa G dengan sistem Huawei, Huawei dia. Sebab itulah saya minta supaya kerajaan beri fokus, beri kepercayaan kepada universiti-universiti kita. Kerana banyak universiti-universiti berasaskan research dengan izin di Malaysia ini. Empamanya, kita kata, Universiti Malaysia Tengganu, walaupun universiti yang dianggap adik, baru, tapi dia fokus pada oceanografi dan juga kepada marine. Yang adalah universiti lain, Universiti Putra Malaysia, Universiti Kebangsaan, dalam sektor-sektor jauh ada. Tapi sekarang ni kita agak cuai. Melihat kepada... Yang berhormat, Encik Sri. Sila, sila, insyaAllah. Boleh. Bila sebut pasal Tengganu, saya nak bangun. Nak tanya. Pasal ada yang berhormat sebut... Uh, ...universiti... ...universiti uh, Tengganu tadi. Dalam kerajaan dahulu... ...universiti ini nak digabungkan. Jadi, antara universiti... Uh, ...UNIZA... ...dengan universiti yang disebutkan oleh... ...yang berhormat tadi. Jadi, apa pandangan yang berhormat tentang... Uh, uh, Kerajaan Perikatan Nasional hari ini Tidak bersetuju dengan gabungan tersebut Dan uh, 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 Memberi peluang kepada dua universiti ini Berkembang di negeri Tengganu Apakah ini uh, satu kerugian kepada pembelanjaan? Minta yang berhormat uh, Terima kasih sahabat saya Yang berhormat Senato Datuk Razali uh, Tidak ada jawapan konkret yes or no yang ini atas kebijaksanaan mengurus. Tapi saya fikir kalau uh, dua tu dia compete dengan izin. Satu dia monopoli. Jadi lebih baik dia compete lah. Masing-masing ada pesaing dia. Kalau kita duduk seorang, kita kata kita handsome. Kita rasa kita pandai. Tapi kita duduk sebelah orang. Ber, ber, kalau kita bersaing, baru kita tahu. Eh, aku ni pandai pada dia kan? Lebih tak teruk pada dia. Persaingan adalah sihat. Monopoli tidak sihat. Satu memang tidak ada ukuran. Jadi di tengah nu sendiri walaupun berhadapan kampus ni maka insya-Allah saya fikir saya saya lebih menyokong dua dari satu. Nombor dari satu minit ya. Ah, oh, terima kasih. Jadi sekarang ni hasil laut ni banyak. Kita tak nampak, tak berapa nampak pasal kita semua tengok atas. Tengok bawah ni kita ingat mati. Maka tak berapa banyak orang suka tengok ke bawah ni takut mati. Jadi sebenarnya hasil laut ni kita kita tengok misalnya kata petroleum, hasil laut berapa value dia bagi berapa nilai diberi pada Malaysia 300 bilion perikanan hasil laut berapa nilai diberi pada kerajaan 10 bilion setara tahunan apa lagi kita boleh pasir untuk tujuan apa untuk tujuan pembuatan silika ke untuk tujuan uh, uh, untuk tujuan reclamation dengan izin reclamation ke dan juga tourism Berdasarkan kepada laut kerana kita dia laut di Malaysia ni 4,800 km. Dan saiz laut, keluasan laut, berdasar, berbanding keluasan darat di Malaysia, 67% keluasan laut. 33% keluasan darat. Tapi, allocation dengan izin budget yang diperuntukkan untuk kajian laut, sangat-sangat tipis. Jabatan yang diberi amanahkan mungkin jabatan uh, mineral dan geosains, JMG. Mungkin. Ada sedikit peruntukan di situ dan juga Kementerian Jabatan Laut, Pusat Hidrografi Negara tapi kecil, Jabatan Laut dan sebagainya kecil berbanding dengan penumpuan kepada kawasan darat. Jadi sebab itu saya mohon supaya Jabatan-Jabatan yang ada kena-mengena dengan laut diberi bajet yang menasabah, saya tidak boleh sebutkan angkanya termasuk Universiti Malaysia Terengganu itu sendiri supaya kita popularkan dia. Kerana sekarang ni dia telah buat jalinan yang banyak dengan beberapa negara-negara luar. Dan mendapat persetujuan daripada kerajaan Pentadbiran yang putera jaya. Jadi kita beri peluang kepada UMT. Walaupun dia adik, tapi jangan-jangan main. Kadang-kadang adik ni kena hari bulan dia betul, dia lebih baik, lebih bijak daripada bekas. Dekat abang dengan ayah tu dia, dia lagi hebat. Kerana sekarang ni kontrol ekonomi dua, semua orang muda-muda. Mak Zuckerberg tu 35 tahun baru umur. Dia ada satu orang daripada India, dia boleh create jadi bilioner umur 27. Kenapa? Kita dia mem, mem, dia produce dengan izin software Oyo, Oyo untuk hotel. Ah uh, 1 2 great apa ni apa uh, stars uh, bintang 1 bintang 2. Kalau bintang 4 5 6 tu Traveloka ambil, Trivago ambil, hotel.com ambil. Tapi kalau yang yang kecil-kecil yang yang harga 60 ringgit sampai ke 150 ringgit tu oyo oh take over oyo oh yang control dan dia punya liputan jauh mengatasi traveloka trewago uh, triwago. dan seorang rag, dengan izin right to riches story dia, ha, anak anak muda daripada india ni dia seorang yang miskin tetapi bila jumpa dia, dia jadi bilionaire dalam waktu yang singkat jadi sebab tu kementerian kerajaan fokus yang ni pasal kita tertinggal kalau kita boleh create macam-macam ni sekejap je. satu lagi yang kita tertinggal, ha, Datuk Seri Andir Pertua adalah biotek. Saya orang pertama, Tan Sri, dulu cakap tahun 2000 biotek. Sekarang tah mana WB. dah nama biotek, Tan Sri. Jadi kita ingat, selain daripada IT, fokus pada bioteknologi. Kerana kita telah create telajak laris, nilofa, apa lagi ya, <laughs> vida, semua tu. Kerana biotek dan saya cakap, universiti-universiti sama ada Siri, research universiti UPM pada waktu itu, You just check dengan izin. Muhammad. No racun. Tidak no. ada racun dalam produk-produk tu. Lain semua psikologi yang ni. InsyaAllah. Ya. Terima kasih Datuk Seri yang dia betul. Wallahu'alam. Wa taufiq udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang Muhammad Senator Muhammad Afandi bin Muhammad.